Okay, so now we proceed to the video part 5. Okay, so we're done with discrete time system, linear system and non-linear system. Okay, now we move to time invariant versus time variant system. Okay, so apa maksud time invariant dan time variant system? Okay, benda ni kan sebenarnya dia senang je kalau you faham. Okay, so in here time invariant maksudnya if its output characteristic dia tak ada effect dengan masa, do not change with time. Okay, so maknanya sekarang ni if its output characteristic do not change with time means a delay input results in a delay output. Okay, so maknanya kalau macam kalau lewatlah juga sampai, sebabnya tempoh masa tu masih lagi sama. Okay, macam awak lah kelas kita bukan macam kalau kelas kita 2 jam, tempoh tu memang kekal, tak berubah. Okay, output karakteristik tu tempoh dia adalah 2 jam. So maknanya kalau kita start pukul 8, kita akan habis pukul 10, right? Tapi kalau kita delay, okay, pukul 9 sepatutnya, sebab kita tak nak, it's a time invariant punya kelas. Okay, time invariant punya kelas where dia punya tempo tu fix, do not change with time. So maknanya kalau 2 jam kelas, 2 jam, so maknanya pukul 9 start, pukul 11 lah habis. Dia bukan kata pukul 9 start, pukul 10 habis. Sebabnya kita berubah. Okay, sebab kita nak juga pukul 10 habis, so tempo tu berubah daripada 2 jam menjadi sejam. Faham tak? Okay, so maknanya kat sini dia consistent, dia punya tempo tu adalah consistent, does not change with time. Okay, so as you can see here, kalau xn output yn implies that kalau dia delay by k units, then output dia pun delay by k units. Okay, tu maksud time invariant. Kalau time variant pula, it never repeat or it can be considered a periodic function with an infinite period. Okay, so maknanya dia macam tu, time variant ni dia bergantung kepada masa. Okay, so kita tak boleh nak nampak dia adalah satu pattern. Okay, it doesn't shows you a pattern. Okay, alright, sebab dia kata with an infinite period. Okay, with an infinite period. Okay, so untuk fahamkan benda ni, cuba kita buat example 3.2. Determine the system where we have xn sama dengan yn sama dengan xn tolak xn tolak 2. Okay, so given to you, ni dia panggil transfer function of the system. Okay, transfer function of a system, macam mana hubungan antara y input dengan output. So the output sama dengan xn tolak xn tolak 2. Okay, is time invariant or not? Okay, let's try this example. Saya buat kat sini. Okay, so the question 3.2 example dia, yn sama dengan xn tolak xn tolak 2. Okay, so sebenarnya untuk determine time invariant or time variant, dia ada teknik dia. Dia ada teknik dia. So bear with me untuk you tahu dan faham macam mana kita nak buat test sama ada dia adalah time invariant or time variant. Okay, so sekarang ni cara dia adalah untuk you check whether dia adalah time invariant or time variant adalah you replace n ni with a delay. You introduce a delay to n. So maknanya you replace n with n minus k. So maknanya untuk for every n, you replace with n tolak k. Okay, with n tolak k. So maksudnya kat sini, untuk semua n yang you jumpa, you ganti dengan n tolak k. So saya ganti n ni jadi n tolak k. So sama dengan x n tolak k tolak x n tolak k tolak 2. Okay,
Betul. N tolak K tolak 2. Alright. So, kat sini, apa yang kita akan nampak adalah kita akan dapat, tadi dia cakap dia adalah time invariant kalau Y Y N tolak K sama dengan Y, kejap. Okey, dia adalah time invariant kalau Yn akan menghasilkan Xn. Okey, Yn menghasilkan Xn. Ni adalah macam ni kan. Kalau dia adalah Yn tolak K, dia akan menghasilkan semua signal kita Xn tolak K. So, kita nak check yang ni adalah dia nampak macam Xn tolak K ke tak. Okey, so kalau you tengok macam ni macam ni. Cuba kita susun balik. Kita akan dapat Xn tolak K. Okey. Sama dengan Xn tolak K. And then yang ni pula, okey, adalah Xn. Ni adalah N tolak K tolak 2 kan. So yang ni kita boleh adjust dia. Jadi awak dengar saya sampai habis dulu. Xn tolak 2 tolak K. Betul tak? Yang ni dengan yang ni sama tak? Sama sebenarnya. It's just a matter you arrange. Okay. So kalau you tengok kat sini kan, adakah for every element input signal ni is delay by K units? Dia delay by K unit ke tak? Tadi Xn, betul tak? So, bila dia delay by K unit, dia akan jadi Xn tolak K. Betul? Okay. Dan yang ni pula, kalau dia delay by K unit, dia akan jadi tolak Xn tolak 2 tolak K. So, sama tak dengan yang ni? Sama kan? Macam tu. Maknanya sekarang ni, you replace N with N tolak K adalah step yang pertama. Bila you replace, you dapat macam ni. Step yang kedua adalah Yn tolak K juga. You letak je tolak K tu kat belakang sekali. Macam tu. Tadi kan Xn kan. You letak je tolak K. Lepas tu yang ni Xn tolak 2, letak je kat belakang dia tanpa hirau apa-apa, tolak K. Nampak tak? Beza dengan yang tadi. Yang nombor 1 tadi, for every N kita ganti dengan N tolak K. That's why yang kat sini K dia, tolak K dia kat depan. Jadi N tolak K tolak 2. Tapi at the end, you nampak tak? Adakah benda ni sama? Sama kan? Because yang ni, N tolak 2 tolak K ni, N tolak K tolak 2 ni, you boleh adjust dia bagi susun 2 ni pergi ke depan. So, jadi tolak 2 tolak K. So, you can see these two are the same. So, that's why dia jadi time invariant. Faham tak? Okay. Okay, kalau you tak faham, saya boleh tukar example ni jadi satu lagi example yang lain supaya you nampak beza between time invariant dengan time variant. Okay. Katakanlah yang ni kita ada Sekejap, saya nak sapu. Okay, signal yang saya nak buat sekarang ni, katakanlah kita punya Yn sama dengan X2 tolak X5 lah. X5 tolak N saja. X5 tolak N. Okay, X5 tolak N. So, kita nak determine whether the signal ni adalah time invariant ke tak. Apa yang you perlu buat adalah satu, for every N you ganti dengan N tolak K. So, ni you ganti dengan N tolak K. Semua N yang kita jumpa, kita tolak dengan K. So, ni kita dapat X5 tolak N ni you ganti dengan N tolak K. Faham Ni semua jadi represent N. Macam tu. So, apa yang you akan dapat kat sini adalah Yn tolak K sama dengan X5 tolak N tambah K. Faham tak kenapa? Sebab ni tolak ni dalam bracket ni. Dalam bracket ni dia masuk negatif dengan negatif K, dia jadi tambah K. Okey. Lepas tu, satu lagi adalah kita ganti, kita letak je K kat belakang N. Tolak K kat belakang N. Yn tolak K and then X5 tolak N tolak K. Faham tak? Kan? Nampak?
tolak je dengan K. Tak kisah N tu macam mana. Bukan kata kita ganti, buang K tu, buang N, bukan macam yang mula-mula ni, yang nombor 1, buang N tu, ganti dengan N tolak K. So that's why this whole thing represent N. Tapi yang ni, di belakang N ni tolak je dengan K. So this is number 2. So is it number 1 is the same as number 2? Sama tak? Yang ni kita ada, ni nombor 1 jugalah. 5 tolak N tambah K. Yang ni 5 tolak N tolak K. Sebab dia tolak je. So as you can see here, 1 does not same with 2. So maknanya kat sini, there is a change in terms of time. Okay, so this is what we call as time variant. Boleh? Okay, this is what we call as time variant. Okay, alright. Dan seterusnya kita ada what we call as, yang ni senang, memory. Okay, so memory ni output at time T depends on the input at time other than T. Maksudnya kalau input tu dalam sistem, kita punya tu dia hanya, kalau sistem tu dia hanya memerlukan output untuk input dia tu, dia memerlukan output pada waktu tu je. Okay, for example, sorry. For example, kalau macam, saya tak bagi lagi example yang ni sebelum tu. Katakanlah kita kata X, Y, T sama dengan X. Ataupun sama dengan T. Okay, Y, T sama dengan T sahaja. So, maknanya dia hanya memerlukan masa pada tempoh T tu sahaja. Ataupun Y, T sama dengan X, T. Kalau T sama dengan 0, maknanya dia memerlukan input X sama dengan 0 sahaja. So, dia tak memerlukan apa-apa input. Faham tak? Okay, dia tak memerlukan input daripada pada yang lepas ataupun input future input. Faham tak? YT sama dengan senang kalau you tengok ni lah, YT sama dengan XT. So, dia hanya memerlukan input pada masa tu je. Kalau input 0, maknanya output pun dia memerlukan output masa 0 juga. Okay, berbeza dengan kalau you tengok yang ni kan. Okay, kalau yang example yang ni, okay lah, nak faham yang ni, buanglah T ni, susah nak faham. Okay, YT sama dengan XT tambah 4. Okay, so as you can see here, kalau Y kosong, dia memerlukan X. Kalau T kosong kat dia X apa? X 4. Faham tak? So maknanya kat sini dia memerlukan input masa. Okay, so maksudnya ni, kalau yang ni kan, X kosong, Y kosong sama dengan X kosong, memang dia tak depends pada waktu yang sebelum kosong ataupun selepas kosong. Dia hanya memerlukan input daripada kosong sahaja. Tapi yang example yang saya tunjuk kat sini sekarang, YT sama dengan XT tambah 4. So untuk dapat Y kosong, you gantikan T sama dengan kosong kat sini, dan you ganti T sama dengan kosong kat sini. Apa yang you akan dapat kat sini? You akan dapat X4. So maknanya untuk dapatkan input, untuk dapatkan output untuk T sama dengan kosong, you memerlukan input masa T sama dengan 4. So masa sama dengan 4 ni, maknanya you kena ada input daripada masa depan. Macam tu lah, daripada input daripada masa depan untuk you bagi output pada masa sekarang. So that's why we need a memory untuk store input pada masa akan datang, future input. Okay, future input. So there is a memory where you can store the future input untuk dapatkan output pada masa T sama dengan 0. Ataupun satu lagi example, kita boleh katakanlah YT kita juga sama dengan XT tolak 4. XT tolak 4. So Y kosong sama dengan X negatif 4. Nampak tak? So is this memoryless? No. This one also not memoryless. Sebabnya kita nak dapatkan output masa T sama dengan 0. Ni kan T ganti dengan 0, you dapat 0 tolak 4 dapat negatif 4. Untuk dapatkan output pada T sama dengan 0, you memerlukan input, okay, T sama dengan negatif 4 lagi. Okay, pada negatif
4. Okay, maknanya the pass input is required. So, in order for you to get the pass input, which is at -4 kat sini, you perlukan memory to store that. Faham? Alright, so that does itulah maksudnya dia adalah memory ataupun memoryless. Okay, sebenarnya output at any time depends only on the input at that same time. Maknanya yang the simplest example is xt sama dengan xt. Faham tak? Yt sama dengan xt. Maknanya y kosong depends on x kosong. Macam tu je. Dia tak ada tambahan-tambahan tu. Tak ada. Ataupun future ataupun past input. Okay, and the last one adalah causal. Okay, causal kat sini ni is the output depends on present and past inputs only, but does not depend on the future input. Okay, it does not depend on the future input. Okay, so for the causal here, for example, kita ada yang ni. Causal betul entah saya sebut ni. Yn sama dengan xn tambah xn tolak 3. So saya rasa kalau awak faham memory, awak akan faham juga causal kat sini. Kita tahu kan. So this is like kalau y kosong, okay, nak senam kita just ganti dengan y kosong. Kita akan depends first output dia first dia akan depends pada okay, current, past or future input here. X kosong is the current input. Kan? X kosong sama dengan output kan? X kosong, Y kosong. So this is current input. Current input. Okay. And then dia juga -3. Kosong tolak 3 we give you -3. So X -3. X -3 ni apa? Dah lepas ke belum berlaku? Dia kat mana? Kosong -3. Selepas current kosong, -3 maksudnya past input. Betul tak? So, maknanya dia punya output depends pada current and past input. Okay? Dia tulis kat sini. Present and past input and not on future input. So, yang ni for example, ada tak future input? Tak ada kan? So, maknanya betul lah yang ni adalah causal system. Causal system. Okay. Okay, katakanlah soalan ni kita ganti instead of n tolak 3, kita jadi n tambah 3. So, maknanya another example, yn sama dengan xn tambah xn tambah 3. Okay. So, in this case, maknanya kalau you nampak, dia akan jadi kosong x3. Betul tak? X3. So, you nampak X3 ni apa? Kosong ni memanglah present sekarang punya masa. X3 ni adalah past or future? Future. So, dia dah depend on the future. So, this one become non-causal. Okay, non-causal system. N tambah 3 jadi non-causal. So, dipendekkan cerita, maksudnya whenever the systems ada tambah kat sini, kita tahu is non-causal sebab dia depends on the future. Akan datang. Macam example ni, T tambah 4. Tahu dah ni. Dia adalah depends on the future. So, it become causal. Macam yang ni, okay, is it memory ke memoryless? Of course, this is memory. Sebabnya dia memerlukan input daripada past. Maknanya causal system or non-causal system dia adalah memory system sekiranya output dia bergantung kepada masa selain daripada current time. Okay, other than time t tu. Okay, so kalau x not sama dengan y not sama dengan x not saja, dia jadi memoryless. Tapi kalau macam ni, dia dah jadi memory lah. Okay, alright. So kita stop kat sini. For today, not today sebab lepas ni kita akan ada satu lagi slide tu, but that one will be very short untuk discuss example 4. Okay.